Hai parent, pernah tak anak menangis nak main kat luar time PKP? Parent pula kerap bagi gadget untuk diamkan anak. Dah tu stres tak tahu nak fikir aktiviti menarik untuk mereka. Jangan berlimbing, masih ada banyak aktiviti untuk dilakukan bersama mereka. Antaranya adalah stamping ataupun capen, di mana aktiviti ini hanya memerlukan kanak-kanak menekak bahan yang diwarnakan di atas kertas. Nak tahu bahan apa yang digunakan untuk hasilkan lukisan ini? Jom ikut saya. Bahan-bahannya adalah kertas, warna air, bubble wrap, daun, straw, limau, bekas penutup empat segi, berus dan palet. Ha, bahan-bahan sudah ada? Sekarang mari kita mulakan. Untuk menghasilkan lukisan ini, pertama kanak-kanak perlu membayangkan lukisan yang hendak dihasilkan daripada bahan sedia ada, seperti menganggar kedudukan tanah dan langit. Kedua, pancung setiap warna yang ingin digunakan dengan air sedikit di dalam palet. Yang ketiga, sapukan bancuhan warna air tersebut di permukaan bahan menggunakan berus atau celup sahaja dan tekap pada kertas mengikut kreativiti seperti bubble wrap sebagai pokok. Yang keempat, ulang proses yang sama untuk bahan yang lain. Contohnya, straw sebagai batang pokok, daun sebagai daun gergasi, limau sebagai buih-buih di langit dan bekas penutup sebagai tanah. Air sekali boleh tambahkan stiker jika perlu. Tada, dah siap. Yeay, kita berjaya. Mengapa aktiviti ini disyorkan kepada ibu bapa? Hal ini kerana aktiviti ini memberi banyak kelebihan kepada kanak-kanak. Misalnya, menggalakkan penerokaan dan penemuan inquiry di persekitaran kanak-kanak secara berterusan kerana tidak akan habis perkara yang kanak-kanak boleh terokai. Tambahan pula apabila kanak-kanak mengetahui objek berbeza boleh menghasilkan corak tekapan yang berbeza. Terusnya, dapat menggalakkan perkembangan kreativiti dan estetika kerana kanak-kanak bebas menggunakan pelbagai bahan untuk menghasilkan sesebuah lukisan tanpa langkah yang rumit. Ia dapat memperhalusi psikomotor halus kanak-kanak seperti menggerakkan otot-otot jari ketika menghasilkan lukisan yang sekaligus membantu kanak-kanak memegang objek seperti pensel dan berus dengan lebih baik untuk tujuan yang lain. Seterusnya adalah dapat membantu mengawal dan menzahirkan emosi kanak-kanak dalam bentuk yang tidak membahayakan, seperti dapat mengeluarkan kemarahan dalam bentuk lukisan dan dapat menenangkan diri. Air sekali, aktiviti ini juga boleh dilakukan oleh semua lapisan kanak-kanak dan dapat meningkatkan daya tumpuan kanak-kanak supaya mereka lebih bersedia di alam persekolahan kelak. Itu sahaja, selamat mencuba!